بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني ويفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan izin dan rahmat Allah dapat kita bersama pada pagi ini iaitulah dengan tujuan untuk berkongsikan sedikit ilmu, sedikit maklumat, sedikit <coughs> pengetahuan berkenaan satu topik yang sangat penting untuk kita sama-sama ketahui iaitu aa, bagaimana caranya untuk kita memahami Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang mutasyabihat dengan erti kata lain bagaimana nak memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang maknanya tidak jelas ya yang tidak jelas maksudnya ha, kerana para ulama ha, sangat berwaspada dan berhati-hati untuk Uh, memahami hadis-hadis ni kerana hadis-hadis ini apabila disalah faham ya bila hadis-hadis ini difahami bukan dengan metodologi yang selayaknya maka nescaya akan menyebabkan seseorang itu tersasar akidahnya ya ada hadis-hadis ni tuan-tuan dan puan-puan kalau tak betul cara faham dia maka menyebabkan kerosakan pada akidah ha, secara tidak sedari mungkin seseorang itu akan meletakkan sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha kalau sahabat-sahabat ada yang mengikuti pengajian Fatul Muin ini daripada awal. Ya daripada awal lagi tu kita dah bacakan banyak hadis dah. Ya berkaitan secara zahirnya, secara literalnya hadis-hadis tersebut seolah-olah menyatakan Allah Subhanahu Wa Taala itu duduknya di langit. Allah Subhanahu Wa Taala ada anggota badan Allah subhanahu wa ta'ala Ada sifat-sifat yang mana itu adalah sifat-sifat khusus bagi makhluk Kemudian dalam kitab ini dihuraikan Dan diajarkan kepada kita Bagaimana kita nak faham hadis-hadis ni Bagaimana nak faham hadis yang secara zahirnya Literalnya seolah-olah Allah subhanahu wa ta'ala ada jari kelingking Kita nak faham macam mana hadis tu Adakah kita nak ambil terus secara zahir lalu kita nyatakan kita menyatakan Allah itu ada jari dan ada hadis yang seolah-olah Allah Subhanahuwataala itu berada di tempat tertentu iaitu di langit. Bagaimana para alim ulama beranggapan ataupun berinteraksi dengan hadis ini? Boleh tak kita beranggapan bahawa Allah itu ada di satu-satu tempat? Maka secara tidak langsung Allah itu ada tempat Maksudnya Allah itu mengambil ruang Maksudnya Allah itu ada jisim Maksudnya Allah itu ada jirim Walaikazubillah Tapi dalam hadis seolah-olah hadis Nabi SAW Menyatakan Allah berada di satu tempat Seperti di langit ataupun sebagainya nah, Jadi persoalan dia adalah Bagaimana untuk kita memahami hadis-hadis tersebut Itulah yang kita belajar daripada kitab ini Ya, jadi sahabat-sahabat yang dikasihi Allah Subhanahu taala supaya kita tidak uh, tersasar di dalam memahami satu-satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka pentinglah sangat untuk kita ketahui bagaimana cara pemahaman para ulama pada hadis tersebut. Adakah para ulama memahami hadis itu hanya dengan zahirnya secara literalnya? Tengok hadis itu terus kita ambil terus kita amalkan. Ataupun di sana ada perbincangan, di sana ada rungkaian, di sana para ulama menghuraikan lebih lanjut lagi bagaimana untuk kita memahami hadis-hadis tersebut. Ya, Alhamdulillah. Ya, satu pengajian, satu kitab yang sangat penting untuk kita belajar tuan-tuan dan perempuan. pada minggu lepas, ya, pada minggu lepas, Alhamdulillah kita telah berkongsi berkenaan hadis jariah hadis jariah iaitu satu hadis berkenaan seorang perempuan yang datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada perempuan tersebut aina Allah di manakah Allah subhanahu wa taala maka perempuan itu menunjukkan macam ni jadi seolah-olah perempuan itu menunjukkan kepada langit isyaratnya kepada langit Maka lah ramai yang seolah-olah memahami bahawa perempuan itu nak maksudkan Allah itu berada di langit. Kemudian Nabi SAW menyatakan, oh perempuan ini adalah perempuan yang mukminah, Maka bolehlah dibebaskan hamba perempuan ini. ini hadis yang dipanggil hadis jariah. Dan hadis ini menimbulkan kontroversi besar di dalam kalangan para ulama. Dan hadis ini diriwayatkan dalam kitab sahih muslim. Jadi hadis ni hadis sahih. Yang ada dalam hadis sahih muslim. Kenapa menjadi kontroversi? Menjadi kontroversi sebab hadis ini seolah-olah nak beritahu yang Allah ada di langit. Justru para ulama apabila mereka mensyarahkan hadis ini seperti Al-Imamun Nawawi rahimahullah yang mensyarahkan Hadis-hadis dalam kitab sahih Muslim ha, Apabila Imam Nawawi Nak syarahkan hadis ini Imam Nawawi Berterus terang Dan tegas Di dalam Membuktikan bahawasanya Hadis ini tidak boleh sama sekali Dijadikan bukti bahawa Allah berada di langit Dah tu macam mana Nak faham hadis ni ha, Imam Nawawi kata mudah je Faham <tuh> Ah, ha, Imam Nawawi kata kemungkinan perkataan hamba wanita itu ataupun isyarat hamba wanita itu tunjuk kepada langit ni maksud dia adalah hamba wanita itu ingin menyifatkan Allah dengan sifat keagungan. Kerana itulah beliau menyifatkan dengan sesuatu yang memiliki sifat ketinggian. Jika dikatakan, ya, saya bacakan daripada kitab ni, jika dikatakan makanun fulan, makanun fulanin fis sama' kedudukan seseorang itu di langit. Apa maksudnya kalau kita kata orang kedudukan orang tu kat langit? Apa maksudnya kedudukan orang tu kat langit? Ia bermaksud ketinggian dan kemuliaan hal keadaan seseorang itu. Ah uh, kan. Kita ada kalanya kita mendengar orang kata audio oh, ni dah sampai langit dah. Kedudukan dia ni, ni kat langit ke tujuh kan. Ada kalanya kawan-kawan nak perli ke apa ke. Ha, huh? oh handa kau ni eh. Contohlah ya lah kamu ni ada sampai langit ketujuh dah dia kata apa maksudnya adakah kita ni israk miraj sampai langit ketujuh eh ha? masuk dia tinggilah kedudukan kita eh ha? kita ni semakin tinggi semakin mulia semakin dipandang tinggi oleh orang ha, itu maksudnya jadi apabila perempuan itu menjawab persoalan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan meletakkan jarinya ke langit eh, mengisyaratkan ke langit dalam satu riwayat dinyatakan bahawa perempuan itu menjawab terus Allah berada di mana? Fis sama kata, di langit. Jadi apa maksud perempuan itu bila menyatakan Allah itu di langit ataupun menunjukkan isyarat ke langit? Maka para ulama kata perempuan itu nak bagi tahu bahawasanya ketinggian Allah Subhanahu wa taala itu hebat keagungan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu terlalu tinggi seumpama tingginya langit. Bukan maksudnya Allah beradakan langit, tapi keagungan Allah itu tinggi seumpama tingginya langit. Ya, ha, maksudnya Allah terlalu hebat, terlalu agung, terlalu besar. Ha, itu masuk dia. Dan inilah metodologi ataupun cara para ulama ahli sunnah wal jamaah memahami hadis ini. Iaitu bukan dengan cara literal begitu sahaja. Ha? jangan kita kata perempuan itu kata Allah tu di langit. Oh Allah itu agar langit. Kita pun ambil terus tak. Para ulama-ulama seumpama Imam Al-Baji. Seumpama Imam Qadriyab. Seumpama Imam al Nawawi. Mereka memahami bahawasanya maksud perempuan ini adalah nak menunjukkan ketinggian, kebesaran, keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sama sekali nak menunjukkan Allah itu ada tempat dan tempat Allah tu kalangan. Jadi kita tuan-tuan dan perempuan, kita faham hadis tu mengikut cara faham alim ulama lah. Jangan para ulama semua faham cara lain, kita seorang-seorang duk faham cara lain. Tak betul cara macam tu kan? Kalau imam-imam besar seperti Imamul Baji daripada kurung kelima. Imam Qadu'iyah daripada kurun ke-5 juga. Kurung ke imam Munawawi daripada kurun ke-6. Semua imam-imam belakang. Imam-imam ahli sunnah wal jamaah belakang. Mereka memahamkan hadis ini dengan cara kita panggil dengan cara takwil. Dengan cara kiasan. Ya, mereka kata yang dimasukkan perempuan ni kat langit ni maksudnya kiasan sahaja. Kat langit ni maksudnya tinggi. Kedudukan, kebesaran, keagungan Allah itu tinggi seumpama tingginya langit bukan maksudnya Allah berada di langit. Ini cara faham ulama kita. Ini cara faham pada ulama kita. Maka kita ikutlah cara faham ulama kita. Ni. Ya. Ini cerita tuan, -tuan dan puan, puan pada minggu lepas pun cerita. Ya, ha, minggu lepas pun cerita. Jadi hari ni kita nak baca satu lagi ataupun dua lagi hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. yang turut tergolong di dalam hadis mutasyabihat Kalau sesiapa yang ada kitabnya ya siapa ada kitabnya bolehlah buka kitab ni pada muka surat 20 ya muka surat 20 kritikan terhadap bab Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kakinya di atas kerusi Ataupun ni, buku surat 21 lah ya, 21. Kritikan terhadap bab menetapkan had batasan bagi Allah Subhanahu SWT. Haa kan? Jadi ada setengah orang, ha, mereka terlajak dan tersilap. Lalu menetapkan had batasan bagi Allah Subhanahu SWT. Seolah-olah mereka beranggapan Allah itu ada batasan dia. Allah itu ada had dia, ada batasan dia. Ha, maka di sini kita akan tengok apa kepahaman sebenar tentang isu adakah layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala dikatakan ada batasan ataupun had. Beliau meriwayatkan pada bab ini hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam doa baginda antadh-dhahiru falaysa fawqa shay' wa antal batin fa laysa dunaka shay engkaulah yang maha jelas dan tiada yang lebih hebat darimu engkaulah yang maha tersembunyi dan tiada yang lain melainkan engkau diriwayatkan oleh imam muslim jadi jadi tuan-tuan dan puan-puan ini maksudnya ada orang beranggapan bahawa Allah Subhanahu wa taala ada had batasan. Ada had batasan bagi Allah Subhanahu SWT. Kemudian dijelaskan oleh pengarang kitab ini iaitu Syed Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari rahimahullah ta'ala. Ha, berkata Syed Abdullah Al-Ghumari, ada pun lafaz Al-Hadd, maksudnya batasan, tidak pernah dinyatakan dalam Al-Quran maupun hadis. Maksudnya dalam Quran hadis tidak ada satu pun riwayat yang menyatakan Allah Subhanahu Wa Taala ada had batasan. Ha. Ia hanyalah dipahami dengan melalui dilalah iltizam. Ha. Seolah-olah dipahami daripada hadis hadis tu secara tidak langsung. Ya. Sahabat-sahabat kalau mempelajari ilmu ni ilmu mantik ya dalam mantik ni dalam ilmu mantik ada namanya babud dilalah Babud dilalat, ada dilalat iltizamiyah, ada dilalat tazamuniyah, ada dilalat macam-macam dilalat, dilalat dalam ilmu mantik. Dilalat ni, dilalat ni menunjukkan kita ada satu fakta, satu kenyataan. Daripada fakta dan kenyataan ni, kita akan memahami beberapa perkara yang secara tidak langsung. Itu namanya dilalat, contohnya dilalat iltizamiyah. Kita kata ada rumah. Contohnya ada rumah Bila kita kata ada rumah maka secara tidak langsung kita faham rumah tu mesti ada lantai, mesti ada atap, mesti ada tiang. Kalau tak ada atap, tak ada tiang, tak ada lantai macam mana jadi rumah? Tapi adakah disebut bahawa atap itu ada, lantai itu ada, tiang itu ada? Kenyataan dia, kita di rumah contohnya. Ada rumah, ada rumah. Itu je kenyataan dia, ada rumah. Tapi kita faham secara tidak langsung daripada ada rumah tu maksudnya ada lantai, ada atap, ada tiang. Sebab, mustahillah ada rumah tu, mustahillah wujudnya satu-satu rumah tanpa atap, tanpa tiang, tanpa lantai. Jadi, ini kepahaman yang diambil secara tidak langsung daripada kenyataan tadi dari ada rumah Uh, kan bila kita kata ada rumah dipahami secara tidak langsung akan kewujudan lantai kewujudan atap kewujudan uh, tiang itu namanya dilalah iltizamnya maksudnya kewujudan rumah itu melazimi iltizam kan melazimi kewujudan atap kewujudan lantai kewujudan uh, tiang ini contoh dilalah iltizamnya banyak contoh lain kita boleh bagi untuk didalas di ni. Eh. Maksudnya, kita kata terdengar suara batukan dalam bilik contohnya. Kita terdengar suara batukan dalam bilik. Suara batuk. Apa maksud dia? Maksud dia adalah oh, ada orang dalam bilik dan orang itu kurang sihat. Nah, itu maksud dia. Kerana mustahillah kalau tak ada orang, tiba-tiba ada dengar bunyi batuk kan? Boleh ke? Kalau tak ada orang pun dalam bilik, tapi tiba-tiba dia -tiba dengar bunyi batuk daripada bilik. Oh tuan-tuan, seram kita. Seram kita kalau orang tak ada dalam bilik, tiba-tiba kita dengar ada orang batuk. Jadi suara orang batuk tu, itu adalah memberi satu kepahaman bahawasanya adanya seseorang dalam bilik tu. Itu contoh. ya Banyaklah contoh-contoh ya. Banyaklah contoh-contoh tentang dilalah yang ini. Dan yang paling penting adalah Dilalah iltizamia maksudnya Kita memahami sesuatu kenyataan secara tidak langsung daripada satu kenyataan yang lain Secara tidak langsung, ghairu mubasharah Dia bukan mubasharah, dia bukan secara langsung Contoh macam kita tadi, ada rumah ha, Itu kenyataan Daripada kenyataan ada rumah ni kita faham bahawasanya Oh ada tiang, ada lantai, ada atap Kan? Kan itu namanya secara tidak langsung jadi dilala iltizam yang ini juga dijadikan sebagai salah satu cara nak memahamkan al-Quran, cara nak memahamkan as-Sunnah. Justeru bila kita kata Allah Subhanahu wa taala <tuh> ah itu maksud Allah Subhanahu wa taala itu az-Zahir. Allah Taala itu sifatnya zahir. Falaisa fauqa qashay tiada apa pun yang di atas Allah Subhanahu wa taala. Dan wa antal batin. Allah itu sifatnya adalah sifatnya tersembunyi. Falaisa duna qashay tidak ada sesuatu pun yang tanpa Allah Subhanahu wa taala. Maka sebahagian orang dia guna kaedah dilalah iltizamiah lalu menyatakan Allah ini adalah batasan. Ada kalanya Allah zahir, ada kalanya Allah tak zahir, ada kalanya Allah fauk, Allah atas. Ha, maka, dengan menggunakan dilala iltazam yang ini, mereka menyifatkan Allah itu ada batasan. Ha, ini permasalah. Di ha, sini timbulan masalah. Betul ke cara faham begitu? Maka di sini pengarang kitab Syed Abdullah bin Siddiq al-Ghumari menyatakan, telah kami tegaskan beberapa kali sebelum ini bahawasanya tidak boleh sifatkan bagi Allah dengan sesuatu sifat melainkan jika terdapat dalil yang jelas dari Al-Quran dan juga al Hadis. Kita boleh kata Allah Ta'ala itu ada sifat sekian-sekian-sekian hanya dengan menggunakan dalil yang jelas. Kalau dalil itu tak jelas, tak boleh nak cakap macam. Okey? Okey? Jadi, kaedah menggunakan dilalah iltizamiyah untuk memahamkan hadis, boleh. Boleh gunakan kaedah dilalah iltizamiyah itu. Tapi dalam bab nasifatkan Allah dengan sifat-sifat uh, tertentu, dilalah iltizamiyah tidak boleh digunakan. Kerana dilalah iltizamiyah itu maksudnya kita memahami hadis itu secara tidak langsung. Memahami satu-satu hadis itu secara tidak langsung. Kepahaman yang diambil daripada hadis secara tidak langsung. Maka yang dipahami secara tidak langsung itu tidak cukup kuat untuk membuktikan, mengisbatkan satu sifat bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya? Faham kau tuan-tuan dan perempuan? Ya? Faham? Mudah-mudahan fahamlah ya? InsyaAllah. Jadi, apabila kita mendapat satu kefahaman dan satu kenyataan melalui dilalah iltizamiah itu, maka kepahaman dan kenyataan itu tidak boleh digunakan untuk mensabitkan sifat bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana, untuk mensabitkan sifat Allah subhanahu wa ta'ala, mestilah kena memiliki dalil yang jelas dan kefahaman yang langsung daripada hadis tersebut eh, bukannya kefahaman yang secara tidak langsung. Okey. Kemudian, di sini dinukilkan satu kisah. Eh, satu kisah yang disebut oleh Imam Al Subuki. Al Imam Al Subuki menceritakan berkenaan biografi Imam Ibn Hibban dalam kitabnya Tabaqat asy shafiiyah Ah, ha, Imam Ibn Hibban adalah seorang ulama besar dalam ilmu hadis. Ha, mungkin selalu kita dengar nama Sahih Ibn Hibban. Ha, mungkin kita selalu dengar nama Sahih Ibn Hibban. Jadi beliau ulama hebat dalam uh, Imam Musubuki bercerita tentang Imam Ibn Hibban. Oh, ramai ramai yang tokoh-tokoh yang disebut namanya di sini ya. okay, Kita cuba faham cerita ni insya-Allah. <coughs> Al-Imam Al-Harawi Imam Al-Harawi ya eh, yang kita duk cerita tentang dia daripada kelas pengajian yang pertama. Imam Harawi bertanya kepada Yahya bin Ammar tentang Imam Ibnu Hibban. Imam Harawi bertanya adakah engkau pernah berjumpa dengannya? Ah, Imam Harawi tanya Yahya bin Ammar tentang Imam Ibnu Hibban. Harawi tanya kamu pernah tak jumpa dengan Ibnu Hibban ni. Maka Yahya bin Ammar menjawab, "Bagaimana mungkin aku tidak berjumpa dengannya?" Sedangkan kamilah yang mengeluarkannya daripada Sajistan. Sesungguhnya beliau memiliki ilmu yang banyak tapi kurang pegangan agamanya. Beliau datang kepada kami dan mengingkari al-had iaitu batasan bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kami halau beliau keluar daripada Sajistan. Kata Imam Subki, lihatlah bagi betapa jahilnya orang yang mentohamah Ibn Hibban. Siapa yang sepatutnya ditohmah? Mereka yang menetapkan bagi Allah Subhanahu SWT had batasan atau mereka yang menafikannya? Haa, kan? Maksudnya, dia nak beritahu Yahya bin Ammar ni, dia kata Ibn, Ibn, Hibban datang kepada kami di Sajistan. Ya, Ibn Hibban datang kepada kami di Sajistan. Lalu dia mengingkari had bagi Allah Subhanahu SWT. Maksudnya Ibn, ibnu Hibban uh, menyatakan tiada batasan bagi Allah. Tak boleh meletakkan Allah itu ada terbatas. Allah itu uh, ada sifat terbatas, ada had. Jadi kami ni dok halau lah Ibnu Hibban ni keluar daripada sajistan. Kerana mereka yang menghalau Ibnu Hibban ini beranggapan berakidah bahawa Allah itu ada batasan. Mungkin hadis inilah yang menjadi sandaran mereka. Mereka menyatakan Ibnu Hibban mereka menyatakan Allah itu ada batasan-batasan tertentu. Maka bila datang Ibnu Hibban Bila datang Ibnu Hibban ha ke Sajistan lalu menyatakan Allah tiada batasan maka mereka pun marah iaitu golongan-golongan di Sajistan ni pun marah lalu mereka menghalau Imam Ibnu Hibban keluar daripada tempat mereka maka Imam Subuki kata dia kata tengoklah betapa jahilnya golongan ni Siapa yang sepatutnya ditahmah? Siapa yang sepatutnya dihalau? Siapa yang sepatutnya dipersalahkan? Adakah yang layak ditahmah itu sebenarnya adalah orang yang mengatakan Allah itu dibatas dengan batasan-batasan tertentu? Ataupun yang layak ditahmah itu adalah orang yang menafikan bahawa Allah itu ada batasan? Faham dah cerita ni? Mereka yang mempunyai etikot yang salah, Yaitu Allah itu ada batasan-batasan tertentu. Ya, mereka ada etika salah. Mereka menghalau orang yang ada etika yang benar, yang betul. Iaitu menyatakan Allah itu tidak ada batasan. Jadi siapa halau siapa ni? Siapa marah pada siapa ni? Siapa tohmah siapa ni? Orang yang salah tohmah orang yang betul. Orang yang salah halau orang yang betul. Yang menyatakan Allah itu ada batasan, mereka menghalau orang yang menyatakan Allah tiada batasan. Ha ni Yahya bin Ammar ni yang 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 beranggapan bahawa yang beranggapan bahawa Allah itu ada batasan, dia menghalau Imam Ibn Hibban yang beranggapan bahawa Allah tiada batasan. Maka Imam Subuki kata, kau tengoklah orang-orang ni punyalah jahil. Ha, betapa jahilnya orang yang mentahmah Ibn Hibban. Siapa sepatutnya yang ditahmah? Ha, siapa sebenarnya yang ditahmah? Yang-yang menyatakan Allah itu ada batasan ke? Ataupun yang menyatakan Allah itu tiada batasan? Kan? Haa, tu dia. <coughs> Jadi, satu perkara yang sangat pelik lah. Ya, bahawasanya... Haa, kan? Orang yang beranggapan Allah itu terbatas. Allah itu ada batasan-batasan tertentu. Tapi mereka merasakan terlalu overconfident mereka mengasakan begitu betul mereka ni mereka yakin mereka itu betul mereka yakin mereka itu betullah akidah mereka sampai ke tahap mereka boleh menghalau orang yang beranggapan bahawa Allah itu tiada batasan ah ha, tu dia ya ha jadi kita kena berhati-hati tuan-tuan dan puan-puan jangan sampai kita berintiqar dalam hati dalam jiwa kita jangan sampai ada satu kefahaman bahawa Allah itu ada tempat bahawa Allah itu ada had-had tertentu Allah itu ada batasan-batasan tertentu kerana semua itu adalah kecelaruan dan kerosakan akidah yang sepatutnya dielakkan ya okey, selesai satu hadis tu tuan-tuan dan puan-puan kemudian kita bacalah satu lagi hadis lain ya kritikan terhadap bab menetapkan arah bagi Allah Subhanahu wa taala Diriakan pada bab ini hadis Abdullah bin Amr dengan kata beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innal muqsitina ala manabir min nuri min nurin an yaminir rahman wa kilta yadayhi yaminun Sesungguhnya mereka yang berlaku adil akan berada di atas mimbar yang dibina daripada cahaya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ha. Jadi dalam hadis ini disebut orang-orang yang berlaku adil Mereka akan duduk di atas mimbar yang diperbuat daripada cahaya Dan mimbar itu akan berlaku Akan akan berada di belah kanannya Allah subhanahu wa ta'ala Ya diperbuat daripada cahaya mimbar yang diperbuat daripada cahaya dan mimbar itu berada di bahagian kanan Allah Subhanahu wa taala kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dan kedua-dua tangan Allah taala itu sebelah kanan uh, kan jadi hadis ni sekilas pandang sekilas kita baca maka dipahami secara seolah-olah Allah Taala itu ada ada kiri dan ada kanan betul tak dalam hadis ni kata ada akan orang-orang yang adil akan ada di atas mimbar. Dan mimbar itu di sebelah kanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya seolah-olah Allah ada kanan, Allah ada kiri. Ini adalah kepahaman literal zahir daripada hadis ni. Kan? Tapi betul ke kalau kita faham begitu bahawa Allah ada tangan, Allah ada belah kanan, Allah ada belah kiri. Ah ha, betul ke kita nak cara faham macam tu? Maka di sini disebut oleh pengarang. Syed Abdullah Al-Gumari menyatakan pada hadis ini terdapat bukti yang menafikan bahawa Allah mempunyai arah. Ah ha, kan? Kita sekilas pan, sekilas baca kita rasa Allah itu macam ada arah. Kanan dan kiri. Tapi sebenarnya inilah bukti hadis ini adalah bukti bahawa Allah tak ada sifat arah kanan kiri. Ya, ini hadis ni adalah bukti yang menafikan bahawa Allah itu ada arah. Eh macam mana pula? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wakil tayadihi yaminun. Kedua-dua tangan Allah itu belah kanan. Ah, kan? Jadi macam mana kedudukan? Maksudnya macam mana belah kedua-dua tangan Allah itu belah kan? Ha, cuba, cuba kita tengok. Berkata Al-Qadiyyat. Ya, Imam Qadiyyat. Rahimahullah. Yang merupakan seorang ulama besar. Mengarang kitab Al-Shifa' Bita'arif Hukukil Bita'arif Hukukil Mustafa. Dan Imam Qadiyyat juga mempunyai satu kitab yang besar yang mensyarahkan Sahih Muslim. Ya Imam Qadhi'iyat adalah seorang yang mensyarahkan -ma -ma Sahih Muslim. Beliau pernah menyatakan Imam Qadhi'iyat menyatakan ini adalah bukti bahawasanya hadis ini adalah bukti bahawa Nabi SAW tidak memaksudkan lafaz yamin lafaz kanan tu dengan kanan dan lafaz al-yad dengan tangan yang memberi maksud anggota badan. Maksudnya, kanan di dalam hadis ini bukanlah bermaksud ada kanan, ada kiri. ah ha, bukan tu maksudnya. Sebab apa? Sebab apa kita tak boleh faham maksudnya Allah itu ada kanan, ada kiri? Sebab dalam hadis yang akhir ni, Nabi SAW sebut, kedua-dua belah tangan Allah itu kanan. Macam mana kedua-dua belah tangan Allah itu ada kanan? Maksudnya tiada, kirinya tak ada. Boleh ke kalau, boleh ke kanan itu ada kanan tapi tak ada kiri? Aa, inilah mm -hmm. kepahaman yang perlu kita faham. Bahawasanya, kanan di sini bukan maksud kita kanan seperti yang kita faham. Yang kita faham kanan ada kiri. Yang kita faham kanan ni maksud dia, arah ya arah kanan arah kiri tapi maksud dia para ulama seperti Imam Qadwiyat menyatakan nabi sallallahu alaihi wasallam tidak maksudkan lafaz kanan tu dengan maksud kanan bukan maksud arah kanan dan nabi sallallahu alaihi wasallam tidak maksudkan tangan itu dengan maksud tangan anggota badan hal ini kerana jika itu yang dimaksudkan Maksudnya kalaulah Nabi SAW nak maksudkan yang kanan tu maksudnya arah kanan sudah pasti lawan bagi tangan kanan adalah kiri. Kan? Kalau Nabi nak kata Allah itu ada arah kanan kalau itulah maksud Nabi SAW maka mestilah lawan kepada kanan tu mesti kiri. Tapi Nabi kata no. Nabi kata kedua-duanya kanan belaka. Wah macam mana tu? Bila Nabi kata kedudunya kanan belaka itu maksudnya bukan maksud Nabi itu adalah arah kanan. Kerana kalau maksud Nabi itu arah kanan mesti ada kanan dan mesti ada arah kiri. Tapi Nabi tak nak sebut adanya arah kiri maka itu maksud dia adalah bukanlah maksud Nabi SAW dalam hadis ini Allah itu ada arah kanan. Bukan arah kanan. Haa? Ini kata-kata siapa tuan-tuan? Bukan kata-kata saya. Ha ini saya sedang baca ni daripada kitab ni. Eh. Ini adalah kata-kata Imam Qadhiyad yang mensyarahkan hadis ini dalam kitab beliau, kitab Syarah Sahih Muslim. Ya. Ini adalah bukti. Saya baca balik eh, to kita faham. Sama-sama kita cuba faham insya-Allah. Saya tidak menafikan, agak sukar juga untuk kita faham benda-benda macam ni. Dia macam agak complicated Kemudian dia macam banyak guna rasional akal pun ada dan ia pun mem, me me apa ni me memerlukan untuk kita faham sedikit bahasa Arab. Ha, jadi kita cuba faham jugalah tuan-tuan dan puan Berkata Al-Qadhi ini adalah bukti bahawa Nabi SAW tidak memaksudkan lafaz yamin dengan kanan dan lafaz yad dengan tangan yang memberi maksud anggota badan. Hal ini kerana jika itu yang dimaksudkan, Pasti dan lawan bagi tangan kanan adalah kiri. Nabi kata kedua-dua naik kanan belaka kata Nabi. Kedua-dua tangan kedua-dua belah Allah Taala itu kanan. Maksudnya tak ada kirinya. Maka itu bukti bahawa bukan maksud Nabi itu nak menunjukkan arah. Bukan arah. Tambahan pula mustahil untuk kita menisbahkan bagi Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan anggota badan. Kerana oh ini penting ni. Kenapa tak boleh menisbahkan bagi Allah dengan anggota badan? Kenapa tak boleh menyatakan Allah itu ada tangan, Allah itu ada jari, Allah itu ada kaki, Allah itu ada anggota badan, ada mata ke apa ke? Kenapa tak boleh macam tu? Kita cuba lihat penjelasan Al-Imam Qadiyyat rahimahullah ta'ala. Imam Qadiyyat ta menyatakan kerana ia, maksudnya anggota badan, hanya terdapat pada jisim yang mengisi ruang yang mempunyai kadar saiz dan arah dan semua ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu kalam kata tak boleh kita nak kata Allah itu ada tangan, Allah itu ada anggota badan, Allah itu ada arah, Allah itu ada tempat. Kenapa tak boleh cakap macam tu ya? Kerana semua sifat-sifat itu hanya terdapat pada jisim yang mengisi ruang. Maksudnya ada bentuk, ada saiz. Ha? dan mempunyai kadar saiz dan arah maka berkata imam qudaiat kesemua sifat-sifat ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala ini kata-kata imam qudaiat dalam kitabnya ikmalul Mu'lim bil fawaid sahih muslim dalam kitab beliau syarah sahih muslim tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala kalau kita tak faham apa yang kita duduk dengar daripada tadi sampai sekarang tapi kita faham yang akhir kata-kata Imam Qadir yang akhir ni sahaja kita faham. Kita faham yang akhir ni sahaja. Itu pun dah cukup memadai dah. Yang itu apa? Kerana ha, kerana ha, ni mustahil untuk kita menisbahkan bagi Allah subhanahu ta'ala itu dengan anggota badan kerana ia hanya terdapat pada jisim yang mengisi ruang, yang ada saiz dan arah, semua ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita faham ayat terakhir ini sahaja, maka sangat dah bagus dah. Ini bukan ayat saya ya. Eh. Saya baca daripada kitab Eh. Ya. Kita, kitab. Saya baca daripada kitab. Ini adalah nukilan daripada Imam Qadiyat ya. Imam Qadiyat seorang ulama besar. Daripada Morocco pada turun ke lima. Imam Qadhi ingat kata anggota badan arah tempat semua ini tak boleh dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana semua itu hanya terdapat pada jisim yang mengisi ruang jisim yang maksudnya ada saiz ada rupa ada berat ada bentuknya dan semua itu adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala inilah akidah metodologi ahli sunnah wal jamaah yang sepatutnya kita pegang yang sepatutnya kita berpaut dengannya iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak boleh dinisbahkan dengan apa-apa sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan termasuk sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu adalah menisbahkan sifat anggota badan menisbahkan tempat bagi Allah menisbahkan arah bagi Allah menisbahkan rupa bentuk saiz berat bagi Allah semua itu tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala kerana semua itu adalah sifat yang khusus bagi para makhluk. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, itulah sedikit sebanyak yang kita dapat baca pada hari ini insya-Allah. Kalau tak faham semua tapi sekurang-kurangnya kita mudah-mudahan kita fahamlah ya sedikit daripada apa yang kita belajar pada hari ini. Ya mudah-mudahan ianya menjadi panduan uh, pengetahuan bekalan untuk kita untuk kita menjaga akidah kita daripada di uh, di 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 putar belitkan wal semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan akidah kita daripada dicelarukan dengan kepahaman-kepahaman yang tidak selari dengan metodologi ahli sunnati wal jamaah jadi tuan-tuan dan puan-puan saya ucapkan terima kasih kepada sesiapa yang masih bersama dengan saya Insyaallah mudah-mudahan ada rezeki untuk kita bertemu pada minggu hadapan. Wallahu aalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.